bijak membeli. Ayah Dinesh membeli seutas jam tangan baharu. Beliau membeli jam tangan itu di sebuah kedai jam yang bernama Membeli Jam Tangan Kedai Jam. Ada waranti. Jika rosak akan diganti secara percuma. Selepas 3 bulan, jam tangan rosak. Membuat aduan. Menunjukkan kad waranti. Mendapat jam tangan baharu. Gembira dan berpuas hati.